Apa hukum seorang guru mengatakan perkataan kasar pada anak murid? Jawabnya kasar boleh, yang tak boleh caruk, maki hamuk. Tak boleh. Neh. Ha. Kasar boleh, mana bekeng, jerkah boleh. Kerana ulama-ulama dulu dicerita kisah dia dulu masa mengaji, masa cek-cek jerkah. Tok guru dia penyak dia, tok guru dia jerkah dia. Nah, tu tak apa, tak bolehnya maki caruk. Neh, kerana takut diikut oleh murid-murid.